2016集会前夕，代表250个马来非政府组织的加马对外界强调，他们的集会是和平集会，绝对不允许暴力。Perhimpunan ini adalah perhimpunan aman, ya, yang tidak akan mencetuskan ketegangan, rusuhan dan perkauman. Jadi ini adalah menunjukkan solidariti orang-orang Melayu, solidariti bangsa Melayu yang selama ini diejek-ejek, dihina-hina oleh ya, rakan-rakan daripada warga negara Malaysia juga, iaitu China DAP ini, sehinggakan kami tidak boleh ya, tahan lagi apabila dihimpit, ya, apabila pemimpin-pemimpin kami dikeji dan dihina. Inilah akibatnya orang-orang Melayu akan bersatu padu dan memberikan isyarat kepada mereka-mereka ini supaya negara kita ini negara yang majmuk, kita hormat menghormati antara satu sama lain. 此外，他有信心集会可以和平进行。之前恐吓商家的谣言都不正确。加马也说，他们身为非政府组织都是好人。